Gila, oi. Thanks so much dia bagi aku tiru tadi. Mana, tak ada. Mana? Jangan bawa phone. Masa exam tadi. Dia nak manipulate so dia boleh buat kerja-kerja gila dia. Menipu, meniru, membuli. Senang gila dia. Thanks so much dia bagi aku tiru tadi. Tak ada hal bro, tak ada hal. Tapi aku cuak agak. Kau rasa ada orang nampak? Tak ada siapa nampak lah, confirm. Confirm eh? Confirm. Tapi satu benda aku tak confirm. Apa dia? Untuk jawapan nombor 3 tadi. Kau jawab apa? Okay, so aku tekan kalkulator. Pak Puk. Okay, dekat gak jawapan dia? Aku pilih A, 900. Tapi macam tak ada 900 tadi. Kau sebenarnya dapat apa? 9. Tapi paling dekat lah. Of course. Mana. Jangan bawa phone. Exam tadi. Apa sih jelek? Saya nak tahu siapa di antara kamu yang bawa salif pun ke sekolah. Diorang dua. Saya duduk belakang diorang tadi. Siap niru lagi. Denda diorang cikgu. Mana ada? Dah banyak saya cakap. Kau yang niru. Hey, saya nak awak berdua keluarkan telefon itu sekarang. Cikgu, mana ada telefon cikgu? Tak ada, no hell no. Cikgu datang dengan Rika. Rika tak bagi salam. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Anak semua sihat? Sihat, cik. Bagus. Tapi cikgu, kita mana ada masa nak buat phone ke sekolah cikgu? Sibuk belajar. Dah cikgu. Study all the time cikgu. Rika ni main tuduh je cikgu. Biasanya orang yang tuduh-tuduh ni yang selalu buat phone. Mana ada cikgu. Saya straight A plus student, okay? And dalam saya AJK kelas kebersihan, saya buat mirror sekolah, mana ada saya nak buat benda-benda macam ni? Kau lah. Benda-benda macam kau lah selalu tidur. Diam! Apa bukti kamu berdua tu tuduh Rika ni, eh? Cikgu, apa saya dengan Nick nak tiru, cikgu? Kalau kita tiru pun, paling-paling kita dapat apa? Tapi kan, cikgu, cikgu tak rasa pelik ke? Si Rika ni tolong orang tua lah, buat mural lah, ni lah, tolong Perdana Menteri lah apa semua tu. Tapi dia still dapat A. Bila masa dia masa untuk belajar? Indeed. Cikgu, Rika ni sebenarnya nak manipulate cikgu je. Toxic. Dia nak manipulate so dia boleh buat kerja-kerja gila dia. Menipu, meniru, membuli, menoregen. Mana kita tahu dia buat apa kan cikgu? Betul. Tahu tak Rika ni pernah buli saya? Astagfirullah. Pernah tarik rambut saya? Sampai botak. Pernah reject aku kali tu. Astagfirullah, cikgu cuba tak banyak Pak McD dia makan hari tu cikgu. Dia paksa saya belanja dia McD cikgu. Rika! Cikgu bayangkanlah macam ni ya cikgu. Cikgu handsome-handsome macam ni, umur 37. Masuk LinkedIn, kena update status. Saya, se-handsome mana pun, kena tipu dengan budak sekolah. Oh my god, embarrassing! Embarrassing! Sayangnya cikgu, saya tahu lah! Betul! Cikgu! Rika! Rika menipu, Rika menipu! Oh, ikut saya pergi pejabat sekarang! Tapi cikgu! Apa tapi? Tak ada! Betul. Sekarang pun tak berapa pandai. Menipu saya. Pandai sangat 3x5 berapa? 5x. Kedai aku tak cakap. Oi, lega tu. Lega siap. Pandai tu kau. Tapi kau rasa kan, maths tadi, kita dapat berapa tu? Tak boleh A plus lah. Tapi dapat A. A boleh? Dapat A boleh. Oi, okey. Saya nak tahu.